Hello guys, bertemu kembali dengan Obi. Okay guys, kali ini kita sambung lagi video reaction kita. Okay, so kali ini Obi bawa korang tengok video suggestion daripada sahabat kita yang ada, beliau dah komen dekat ruangan komen. Okay, sekejap guys. Okay, nama dia Lukman M. Lukman. Dia kata, Ombi lanjutkan video Jakarta Modern City part 2. Okay, so kat situ dia dah bagi link guys. Okay. Sekejap eh. Okay. So kat sini dia kata Jakarta Modern City 2. Okay, part 2. Sebelum ni Ombi pernah reactionkan guys yang part 1 punya daripada Naga Pasah Channel. So macam biasa guys, kita support dulu admin kita, subscribe dulu, tekan tombol lonceng dia juga, lepas tu like dan share. Okay, Naga Pasar 2. Okay, so sebelum ni kan yang part 1 tu kan Ombi dah tahu, dah buat video dia guys, dan memang cantik sangat-sangat video dia tu, Jakarta kat situ. So ni kita sambung lagi untuk part 2 tanpa berbasa-basi. Kita langsung sahaja tengok video dia dengan kiraan 1, 2, 3, play. Okay, ni peak Jakarta Utara guys. Oh. Wow. Wow, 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 wow. Oh, siap main dekat pintu yang ada gondola. Abaikan gaya rambut Om Bin tu. Nanti Om Bin botakkan rambut tu. Wow. So kat sini dia, kita boleh tengok jis dia terbuka. Engkau? Kuat sangat kot muzik dia. Kuat sangat muzik dia. So Om Bin dah hilang sangat guys, sebab apa, Jakarta kan luas. Om Bin tak boleh ingat guys semua. Cuma beberapa bahagian dia je yang Om Bin boleh ingat. Jakarta Modern City 2, part 2. Siap berkaca semua. Oh, inilah gaya bangunan dia yang cantik tu. Tapi tak tahu, Ombi pun tak tahu gaya bangunan ni apa nama dia. Cantik gaya bangunan tu. Unik lah, unik. Okay. Sebenarnya mana-mana bandar pun guys, kalau malam kan mesti cantik eh. Sebab dia berlampu-lampu, bercahaya. Wow. Macam terlalu unik pula kan, apa ni, jambatan dia yang ni, jalan yang ni, dia Semanggi. Dia bulat-bulat kat situ, tengah-tengah kota. Lepas tu bawah dia tu taman yang cantik, hijau. Okay, Exclamation pun, Exclamation Channel pun dah update video terbaru. Dia terlalu padat ke Jakarta. Siap bercahaya. Bercahaya kau.
dulu masa Obi pergi Taiwan, Obi kan jalan-jalan malam guys. Wow, memang cantik juga. Oh, yang ini Bung Karno punya ni kan guys, stadium. Wow. Jadi masa Obi di Taiwan tu guys, Taipei. Ambil jalan-jalan malam guys, memang cantik. Wah, oh, yang bangunan tu guys terlalu cantik sangat. Wah, macam seolah-olah dia tu berfungsi semua, dia punya apa dinding dia tu semua, kaca dia tu semua kan, seolah-olah dia tu berfungsi semua, dia jadikan unik lah. Tengok antara yang ni semua kan, dia macam terlalu unik sangat-sangat. Wow, bangunan apa tu guys? Cantik. Obi perasan juga dia yang Obi reaction video-video sebelum ni. Cuba Obi tak tahu guys nama dia apa. Ah, ni lah ni. Wah. Kok yang ni lain? Lain kok yang ni? Yang ni City. Apa City Bank ke apa? Oh, I love Jakarta. Rasanya I love Jakarta ni dekat-dekat dengan apa? Dekat-dekat dengan Bundaran HI kot guys. Tak berapa jauh. Wow, penggemerlapan engkau. So macam biasa, tunggu Monas tu tetap jadi ikon. Okay. Ini macam kalimat gitu. Ya ke guys? Okay. Wow. Bangunan apa ni? Macam Bobby pertama kali pula guys tengok. Dia macam Allah gitu. Betul tak guys? Okay. Wow. Amazing. Ya Allah guys, semoga lah coronavirus ni cepat berakhir. Oh, dah habis guys. Wow, itu dia guys untuk part 2 Jakarta Modern City part 2. Jadi nanti kalau korang nak tengok guys yang part 1, Omi dah pernah reaction juga. Dan memang wow, amazing dia punya video. Wah. Wow. So daripada admin kita, jangan lupa guys, Naga Pasas channel. So sama-sama kita bantu admin kita, semoga apa beliau lagi semang untuk buat konten baru. Okay, so sebenarnya guys, Om Bintu memang teringin sangat-sangat nak pergi Jakarta dan beberapa tempat di Indonesia, tapi sekarang memang dah boleh pergi. Tapi Om Bintu risau juga guys, sebab pergi tu boleh pergi, cuma kan dia ada apa pengecekan ke apa bagai. Jadi Om Bin takut guys, Om Bin takut bawa-bawa benda lah tu. Macam Om Bin ni sejak coronavirus ni, Om Bin tak pernah di swab test. Jadi Om Bin takut guys di swab test. Jadi itu yang Om Bin memutuskan. Om Bin buat masa ni, Om Bin selagi coronavirus ni masih macam beberapa negara tak mengizinkan untuk kita masuk tanpa sebarang apa-apa, macam test apa PCR ke apa, PCR ke apa guys, ataupun ni, itu yang Om Bin takut guys. Jadi Om Bin memutuskan Om Bin tak nak pergi mana-mana dulu, risau. Sebab memang contohnya kita sehat kan, contohnya Om Bin daripada Malaysia sehat, lepas tu contoh Om Bin pergi ke Pakistan, tiba-tiba dekat sana bila dia cek sangkut coronavirus. Jadi aku itu yang Om Bin takut guys. Tak maulah nantilah, harap-haraplah Om Bin boleh apa coronavirus ni boleh macam dulu lagi tanpa cek apa-apa, so kita bebas kan untuk berjalan ke sana sini. Okay guys, dah itu sahaja video daripada Om Bin. Thank you so much atas sokongan korang. Semoga Om Bin ini sokongan korang tu, semoga Om Bin lagi semangat untuk buat video baru. Dah guys, thank you.